warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam negara Malaysia, salam buat semua. Ya, saya berada di Masa Maju. Masih lagi hari ini hari sejarah PRU 14, mana kita tengok bendera dan juga sini tiga penjuru, iaitu PAS, BN, PAS, PKR. Anda boleh like, anda boleh komen. Ya. Saksikan bendera-bendera yang berkibar, bendera BN, bendera PKR. Saya baru lepas mengundi, selesai di sekolah sana, sekolah kebangsaan Sirampai. Dan juga ini jadi baru lepas, dah sudah tadi. Nampak saya akan menuju ke, ramai lagi, masih ada lagi ramai. Dia tutup pukul 5. Dan saya memakai topi BN. Ya, hidup BN. Semoga kemenangan mutlak pada malam ni. Tengok, saksikan, sebab dia lindung dengan pokok. Dia ada BN. Saya akan menuju ke sekolah lama saya, takkan masuk situ. Ya, banyak bendera-bendera BN. Nampak di dalam dan nampak di atas, berkibar hidup BN. Itu dia sesuanya di di sekolah menengah Masa Maju Seksyen 1. Dan masih lagi orang masih lagi mengundi. Ini dia tempatnya BN. Dan pastikan kemenangan mutlak nanti. Ada bendera, bendera satu. Okay, itu bila pas ada PKR pun ada. Petang mungkin cuaca tak berapa elok nampaknya. Yeah. Dan juga saya mengundi calon ahli parlimen setiawangsa Zuhal Sedan. Yeah. Masih lagi ada lagi. Masih lagi cuaca pun tak berapa sangat ni. Di calon parlimen Wan Semaju, iaitu Cina tu, Cina. Masih lagi ada lagi yang masih lagi ada belum lagi mengundi. Cuaca pun betul-betul hujan, nak hujan. Saya dah selesai. Dan itu bendera-bendera PKR, tak tahulah, InsyaAllah lah, timbang buat Tuhan malang karang kemenangan mutlak oleh Barisan Nasional. Anda boleh like, anda boleh komen. Ya, yeah. Okey. Inilah hari ni detik sejarah PRU 14 2018. Masih lagi traffic jam. Masih lagi traffic jam, tak berhenti mereka masuk ke kawasan Wan Semaju Seksyen 1. Calonnya ialah calon parlimen
Once maju, ialah sini tu. Ha, tak nampak sangat, dia jauh. Ha, kau ke sini ada. Ha, dia jauh. Anda semua boleh like, boleh komen. Masih lagi dia, mereka masuk dalam ke dalam. Okay, masih lagi. Dan itu saja daripada saya. Dan anda melihat tiga papan tanda tu, satu PAS, satu PKR, satu BN. Tentunya akan menang. Minta-minta BN Nusa Maju menang. Dan juga rampas semua negeri di bawah Pembangkang. Dan semua Selangor, Pening, semua negeri di bawah Pembangkang. Kemenangan mutlak, kemenangan besar. InsyaAllah kita tengok keputusan malam ini. Dan hidup BN, hidup UMNO dan segala-galanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.